Saya akan membentangkan tentang gen. Kaedah yang boleh digunakan untuk mengesan penyakit gangguan gen terbahagi kepada dua, iaitu kaedah amniosintesis dan kaedah karyotik. Kaedah karyotik yang terhasil daripada kaedah-kaedah ini akan digunakan untuk mengesan sebarang keabnormalan pada kromosom. Hal ini adalah untuk mengesan sebarang penyakit gangguan gen yang lebih awal. Seterusnya, kaedah karyotip inkubasi selama 2 atau 3 hari. Bahan kimia lain ditambah untuk menghentikan mitosis di peringkat metafora. Sel dipindah ke dalam tube dan diemparkan untuk memekatkan sel. Sel dipindah ke dalam tube baharu yang berisi bahan penetap. Larutan daripada tube diseduk dan dititiskan ke atas slide mikroskop dan ditambahkan pewarna supaya kromosom lebih jelas. Slide diperhatikan di bawah mikroskop dan diambil gambarnya. Gambar kromosom dipotong dan disusun membentuk karyotip. Karyotip ini digunakan untuk mengesan sebarang keabnormalan pada kromosom untuk mengesan sebarang penyakit gangguan gen. Kaedah amniosintesis. Amniosintesis digunakan untuk mengesan keabnormalan sel fetus pada minggu ke-15 hingga ke-20 kehamilan. Pada mulanya, kedudukan fetus di dalam uterus dikenal pasti menggunakan teknik ultrabunyi untuk memastikan kedudukan fetus yang selamat. Seterusnya, langkah-langkah dalam keadaan amniosintesis. Jarum akan dimasukkan dengan berhati-hati melalui bahagian abdomen ibu menembusi dinding uterus. Kedua, bendala amnion yang mengandungi sel fetus yang terapat diekstrak keluar. Yang ketiga, bendala amonia ini kemudiannya diemparkan untuk menghasilkan bendala amnion dan sel fetus. Yang terakhir, sel fetus yang terasing akan digunakan untuk mendapatkan klien itu. Sains forensik, aplikasi penyelidikan genetik, menyediakan maklumat berasaskan saintifik melalui analisis bukti fizikal. Bukti dikumpulkan dan dianalisis. Keputusan analisis dibincangkan di mahkamah. Terapi gen pula, teknik untuk membaiki gen-gen mutan yang menyebabkan penyakit. Penyisip gen normal ke dalam sel atau tisu badan penyakit untuk menggantikan gen rosak. Seterusnya, genealogi genetik. Genealogi genetik ialah kajian pengumpulan genetik untuk menentukan salah silah atau susur galur tentang keluarga, keturunan dan sejarahnya. Ujian DNA digunakan dalam kajian ini. Seterusnya, kesan teknologi. Kejuruteraan genetik dalam kehidupan digunakan untuk mengubah gen dan paling banyak digunakan dalam perubatan pertanian. Sekian, terima kasih.